Bagi memberkati majlis kita pada pagi ini, marilah kita sama-sama membuka majlis kita dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Baik, pada pagi ini kita akan sama-sama mendengar penerangan mengenai dua grant, iaitu Strategic Research Partnership dan yang kedua ialah Grant Penyelidikan Inovasi Sosial yang kini sedang ditawarkan untuk UiTM Research Challenge 2025. Dan kita betul kerana pada pagi ini bersama-sama kita ialah Profesor Madya Dr. Nurul Hamizah Zamzuri dari Fakulti Pengurusan Perniagaan dan beliau juga merupakan Timbalan Pengarah Research Nexus UiTM ataupun RENEW untuk Social Creativity and Innovation. So selamat datang diucapkan kepada doktor dan terima kasih sekali lagi terima kasih kerana sudi bersama kami pada pagi ini. Okey, sebelum kita memulakan taklimat sesi taklimat pada pagi ini mengenai dua grant ni, izinkan saya untuk memberikan sedikit pengenalan mengenai speaker kita. So so Profesor Madya Dr. Nurul Hamizah merupakan seorang penyelidik yang amat-amat prolifik. Saya dah tengok dia punya CV, memang saya kagum sangat-sangat. Beliau telah terlibat dalam banyak research, kalau ikutkan dekat UiTM Expert, more than 40 research projects. Dan daripada research project ni, ada dua SRP research grant yang beliau dah berjaya secure. Dan daripada hasil penyelidikan ini juga, beliau telah dapat menerbitkan begitu banyak penerbitan, artikel-artikel dan juga menghasilkan ramai graduan pasca graduate dan juga beliau juga terlibat dengan terlibat sebagai konsultan untuk beberapa agensi dalam negara. Okey, tanpa melengahkan masa lagi, saya dengan ini menjemput Profesor Madya Dr. Nurul Hamizah untuk menyampaikan taklimat beliau mengenai kedua-dua grant ini. Dipersilakan doktor. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih moderator Dr. Ahmad Suhail dan terima kasih kerana membacakan CV saya. Sebenarnya tak ada apa-apa tu, biasa je. Semua kita ni sama je. Tak ada yang canggih sangatnya, biasa je. Ya, sama-sama sebab kita sedang berjuang untuk menjalankan amanah yang diberikan kepada kita, ya, sama je. Okey, hari ini saya diminta untuk berkongsi dua grant. Jadi semasa pembentangan kalau ada soalan boleh tanya terus, ya. Jadi memang kita tengah sekarang ni tengah kempen grant inovasi sosial di mana grant ini amat penting untuk kita melihat apakah sumbangan daripada penyelidikan kita. Okey, sebelum tu saya ingin mengalu-alukan kehadiran semua profesor, ya, saya nampak profesor ada kat sini, program ada, saya nampak Profesor Madya ada, ya, doktor-doktor semua, ya, dan tuan-puan semua, ya, minta maaf. Salutation kemudian cakap kat depan. Okey, kita teruskanlah, ya. Okey, jom kita tengok apa sebenarnya geran inovasi sosial ni yang telah dibangunkan bersama inisiatif oleh pejabat RMC di bawah Timbalan dan Chancellor Penyelidikan bersama dengan RENEW, ya. Okey, sekejap. Okey, nampak tak saya punya interface ni? Boleh nampak kan? Boleh, Doktor, boleh. Okey. Okey, Grant Inovasi Sosial ni kita buka, baru buka. Ini sangat panas di pasaran ni. Buat pertama kalinya kita buka dan grant ini sebenarnya bertumpuan adalah bagi bertumpuan bagi menggalakkan penyelidikan bagi penjanaan ilmu yang menyumbang kepada tahap intelektual dan penciptaan baru. Okey, maknanya ada elemen-elemen penciptaan baru dalam membudayakan penyelidikan yang selaras dengan aspirasi negara, ya, dan geran ini adalah yang merupakan geran budaya tanpa sempadan. Bermaksud kita amat mengharapkan dan mengalu-alukan kerjasama semua penyelidik daripada social science dan SNT bekerja di bawah satu projek. Okey, geran ini merupakan geran penyelidikan yang dapat menghasilkan produk atau inovasi. Ini bermaksud mula-mula kita buat fundamental research dulu, kemudian barulah kita buat dia punya produk.
Maknanya di dalam grant ini ada dua. Maknanya kita buat research, pembangunan dan kemudian sampai kita dapat lihat tangible product. Ya, yang dapat memberi impak kepada masyarakat. Ya, masyarakat maknanya dah ada produk tu, kita bagi dekat, kita serahkan knowledge transfer itu kepada masyarakat, terutama sekali golongan B40. Maknanya kita bagi kat masyarakat bagi membantu sosial ekonomi dia, kesejahteraan dia, dan dan terutama yang kita nak lihat adalah kepada masyarakat yang kurang upaya atau masyarakat yang memerlukan bantuan. Terutama kita nak lihat dalam golongan B40. Okey, nampak kan dia punya GIS grant ni, maknanya grant ni daripada penyelidikan yang baru, penghasilan produk dan peralihan knowledge transfer kepada masyarakat, terutama kepada golongan B40. Grant ini 2 tahun ya, dan grant ini adalah sebanyak RM50,000 bagi SNT dan Sen Social. Bermaksud kalau SNT yang menerajui projek ini, maka Sen Social mesti berada di dalam dalam grup ini. Kalau Sen Social yang menerajui projek ini, SNT mesti berada di dalam grup ini. Maknanya kita kena ada dua-dua. Maknanya tak kisah siapa ketua dia, maka dia mesti ada combinations dua elemen ini. Okay, sebab kita nak lihat kita punya penyelidik di UiTM ini bersama-sama bekerja di dalam satu projek yang melibatkan bidang-bidang yang kedua-dua bidang ini. Okay, kita nak tengok ya. Jadi 2 tahun. Okay, kita tengok apa syarat dia. Syarat dia adalah berkelayakan sekurang-kurangnya DM45, menyumbang kepada RM20 sebulan kepada TAPU. Ini biasalah ya, maksudnya geran-geran mana yang di UiTM dalaman, kita mohon sumbangan RM20,000. Ya, kita belanjakan balik bagi membantu pengurusan grant penyelidikan baru juga. Ya, jadi kita sama-sama sumbang kepada UiTM. Jadi setiap projek mesti mempunyai ahli penyelidik 2 hingga 5 orang termasuk ketua penyelidik dan keanggotaan ahli daripada kalangan entiti kecemerlangan UiTM yang melibatkan bidang SN dan SNT sangat digalakkan seperti apa yang saya maklumkan tadi. Dan yang paling menarik dalam geran ini adalah sesiapa yang mempunyai geran aktif adalah dibenarkan memohon geran ini. Ya, maknanya semua orang boleh mohon. Tak ada orang kata tak ada halangan. Ya, kalau tak, kalau ada geran pun boleh, kalau tak ada geran lagi boleh. Okey, dan di M45 ke atas ya. Pemohon hendaklah disertakan dengan, permohonan disertakan dengan surat kerjasama bersama masyarakat. Maknanya kita nak tengok sebenarnya knowledge kita ini, produk inovasi ini, kita nak transferkan kepada siapa? Kepada koperasi, kepada persatuan, kepada syarikat startup. Ini contoh ya, contoh. Ya. Jadi kita nak tengok sebenarnya kita nak tahu siapa penerima produk ini ataupun inovasi penyelidikan ini. Okay, so bayaran, bantuan bayaran ni macam biasa, RA untuk master RM1,500, untuk PhD RM1,800, yang ada beasiswa tak boleh mohon. Jadi RA itu biasa ya, semua yang kita dah lihat sebelum-sebelum ni, tak boleh beli barang ICT, perjalanan mesti melapak kelulusan pejabat TNCPI. Ini biasa, saya rasa semua orang dah hafal dah kita punya geran dalaman, punya geran dalaman. Okey, jadi bila nak mohon, kita mohon gunalah sistem prime kita, guna prime baru kita, kita mohon guna sistem prime ya. Dan dia akan dinilai oleh panel penilai, ada 2 penilai yang akan menilai. Okey, kemudian bila kita tawarkan, kita akan bagi surat tawaran lah macam biasa. Ini saya rasa macam biasa ya, pemantauan, semua kena buat pemantauan, 6 bulan kena tengok bagi report dan sebagainya. Ini macam biasa ya, kelulusan etika kena buat, macam biasa. Okey, apa yang dia punya outcome? Okey, ini yang saya nak penyelidik kena faham bahawa bila menghasilkan ini melibatkan 2 bidang, maka kita mohon ada 2 jurnal berindeks, bukan 4 ya. Ada orang salah faham, dia kata 2 SS, 2 SNT, bukan, 2 sahaja ya, 2 jurnal berindeks, 1 WOS dan 1 Scopus atau WOS dengan menyatakan afiliasi UiTM. Okey, dan juga menyatakan bahawa penerima ia adalah di bawah penghargaan kepada geran penyelidikan inovasi sosial. Kena maklumlah yang bawa geran ini, thank you kepada GIS, UiTM dan sebagainya. Kena tulis ya.
Dan ini yang selalu kita tengok outcome, selalu kita tengok nak dua artikel je, tapi kali ni kita nak penyelidik siap-siapkan dengan kajian impak penyelidikan. Very simple saja, bukannya orang kata nak begitu in-depth, tapi kita hanya, yang penting kita nak tengok social, iaitu kesejahteraan masyarakat, ekonomi ada tak dengan penyelidikan dan berinovasi kita ni memberi pendapatan yang lebih kepada masyarakat kampung tu, alam sekitar, adakah kita punya inovasi penyelidikan ini mementingkan apa ni, menjaga alam sekitar, perkara-perkara begitu ya. Dan kita juga mohon video berdurasi 3 minit. Ya, maknanya kita bila di dalam pembangunan produk inovasi ini ataupun masa kita pergi kat kampung, kita bersama-sama dengan orang kampung buatkan penghasilan produk itu, masa kita buat knowledge transfer tu, kita nak ada video supaya, bukan apa, video ni penting. Bila dia kita akan berada di pejabat TNCPI dan semestinya berada di dalam di dalam simpanan penyelidik sendiri. Jadi video-video ini boleh sebenarnya membantu visibility penyelidik itu sendiri ataupun fakulti masing-masing dan UiTM sendiri. Jadi kalau nanti kalau kita tengok dalam video-video ini mana produk yang memang kita kita lihat yang memang memberi pembangunan impak yang paling tinggi, dan kita tengok video tu mungkinlah nanti tak begitu mencacanggih sangat, kita boleh turunkan daripada pejabat TNCPI atau pembahagian korporat untuk betul-betul buat you all punya video itu. Itu kalau dah dapat lah ya, maksudnya bila you all dah submit, kita tengok. Sebab kadang-kadang tu kita ada kita ada keperluan di peringkat pengajian tinggi yang memohon supaya kita berkongsi dengan apa ni, hasilan inovasi. Jadi perkara inilah kita nak bantu UiTM supaya dapat visiblekan penyelidikan kita. Dan penyelidikan ini mestilah didaftarkan di dalam harta intelek ya. Dan apabila kita dah buat grant ini, grant ini sebenarnya bukan you all dah ada produk lepas tu you nak buat grant baru, bukan. Kita nak projek baru, kemudian kita nak projek ini dapat memberikan impak yang kepada komuniti, taklah banyak, bukanlah 100, tapi small scale dan dapat meyakinkan bahawa produk ini memberi impak kepada sosial ekonomi. Dan apabila kita berhasrat, kita berharap apabila tahun depan MyEase dikeluarkan oleh Yayasan Inovasi Malaysia ataupun MyLab ataupun geran-geran nasional yang lain, maka kita dah boleh sampai ke TR3 dan TR4. Itu sebenarnya kita harapkan daripada geran ni. Geran ni sebenarnya adalah pilot sebenarnya, sebab kita lihat sepanjang perjalanan dalam 2-3 tahun ni penyelidik kita memang suka buat projek-projek berinovasi penyelidikan, tapi ada kala mereka tak ada geran, jadi mereka pakai duit sendiri. Jadi kita dengan ini kita buat bantuan dari segi keuangan dalam bentuk grant penyelidikan inovasi sosial. Jadi untuk itu saya rasa itu saja untuk GIS. Maka saya nak buka persoalan daripada warga lah. Boleh? Boleh. Bagi yang ada soalan boleh tanya direct kepada doktor, ataupun kalau nak type pun boleh, saya boleh bacakan. So kalau tak ada, biasa saya nak tanya satu soalan dulu. Yeah. Ya, doktor, untuk laporan tu, laporan tu perlu pengesahan ataupun macam kalau paper kita dapat review and so on. Kalau untuk laporan tu dia ada perlukan pengesahan dari mana-mana tak? Okey, laporan tu saya mohon bila kita buat laporan macam biasalah dalam bentuk penulisan kan. Okay. Saya mohon semua ambil Myra G6 punya template. Sebenarnya dekat Myra G6 dia ada permohonan surat kerjasama, dia ada surat apa ni, report mengatakan produk projek you all dengan community ini memberi impak ke apa, dia ada dia punya tu. You all tengok G6. Kalau siapa-siapa yang faham Myra, pergi tengok Myra G6, dia ada semua tu. Jadi menjawab soalan tadi, adakah perlu validasi daripada tu, kita kata kita mohon satu pernyataan lah daripada third party lah, kalau yang mengatakan produk ini memberi impak lah. Memang kita tulis dalam bentuk artikel biasalah kan, kita buat social impact assessment, tapi kita nak you all sertakan sekali sebab ini sebenarnya bantu untuk Myra. Sebenarnya kalau you all tengok lah ni, grant GIS ni memang akan bantu Myra G6
Ya, jadi pejabat ICAN dah tak payah pening-pening dah sebenarnya. Kat sini je sebenarnya boleh boleh juga pohon. Tapi bila kita buat projek ni, kena ingat ya, kena ada elemen research, kena ada elemen inovasi. Dua perkara tu. Ya, bukan macam projek kita nak pergi buat training, pergi buat training latihan kepada anak orang asli. Bukan, kita nak macam tu. Kita nak sesuatu yang tangible, yang nampak. Ya. Saya harap menjawab. Baik, baik. Ada soalan tak daripada para hadirin? Ada, ada. Okey, ya. Dipersilakan. Persalam, Prof. Elemen inovasi itu bermaksud inovasi yang sudah sedia digunapakai. Is that right? Okey. Prof, yang ini sebenarnya kalau dah... Okey, saya nak tanya soalan. Inovasi yang telah digunapakai tu telah stable ataupun belum? Bukan pilot punya lah, bukan prototype. Telah dilaksanakan. Oh, kami nak yang untuk geran ini Prof, kita mencari yang belum dilaksanakan. Yang memang dalam proses pilot. Maknanya kita nak macam mana ya, nak kata dia tak ada sumber kewangan lain tetapi projek ini baru raw, baru zero, baru start. I see. Kalau dah stable Prof, kita boleh mohon geran MAIS sebenarnya. Kalau dah stable kan? MAIS bawa ni juga research challenge juga. MAIS tu bawa Yayasan Inovasi Malaysia yang yang dia orang announce setahun dua kali tu. Oh, you mean MAIS? MAIS. Sebab semalam kan dia bagi taklimat. Dia dah shortlist dah dari beratus-ratus yang hanya 12 saja yang dapat. Very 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 competitive. Betul Prof. Tu soalan saya tadi sebab saya pernah dapat MySI, Social Innovation, grant tu satu ketika di bawah MOSTI. Okay. Jadi saya nak guna pakai elemen inovasi tu which we use IoT, AI kan, untuk udangkalah. Okay. Sekarang ni kami dipanggil lagi oleh komuniti lain. Kali ni belia B40, B60 dah. Untuk kita laksanakan kepada penternakan ikan tilapia. Sebab saya punya skop dan saya punya komuniti orang kata tiang seri. Semua duduk panggil berkali-kali dan dah ready untuk diterima pakai. Boleh tak ambil yang ni? Okay. Saya punya cadangan kepada Prof, boleh tak masukkan satu, macam contoh masa kat udang galah, kita pakai sensory. Contohnya kita pakai suhu environment, contohlah kan. Tapi mungkin masa Prof buat dekat tempat yang baru iaitu ikan talapia, mungkin Prof ada masuk satu lagi elemen baru, mungkinlah saya punya cadangan lah. Mungkin Prof boleh tengok forecasting ke, maksudnya ada satu penambahan baru. Jangan ambil sebiji Prof. Betul-betul. Memang yang tu ada. Yang tu arus. Kami ambil arus. So maksudnya. Arus buka kaitan ni arus derah tu, ayak derah. Okay. Maksud saya kalau produk tu dah sedia ada dan memang ni kita nak buat penambahbaikan daripada produk yang inovasi itu, maka kita boleh mohon geran ni. Maknanya kena ada elemen baru. Maknanya kita strengthenkan apa yang kita ada dan kita kita improve. Sebab saya rasa mungkin bila kita tak tersenarai pendek MAIS tu mungkinlah ada perkara yang yang dilihat sebagai pernah produk tu pernah ada ke. Cuba cari elemen yang baru. Maknanya tambah baik Prof. Dah. Thank you. Soalan terakhir. Maksimum ahli kalau campur sains sosial dengan SNT, jumlah maksimum ahli berapa orang? Untuk masa ni kita letakkan 2 hingga 5. Maknanya mungkin 2. 10 kena. Tak cukup. Tak cukup. Kalau you ambil, katalah ambil FSG tu, you ambil engineering, tak cukup. Okay. Saya rasa, pendapat saya buat masa ini follow je 2 dari 5. Sebab macam bukan apa. Dia punya bila kita nak buat artikel, kita fikir ramai kan. Tapi kita boleh bincangkan kemudian lah. Pada saya dapatkan produk, dapatkan geran ni dulu. Saya faham maksud Prof. Dia kalau dia lebih nampak ramai kan sebab dia akan melibatkan
macam prof punya projek IoT akan melibatkan computer science, engineering, FSG, itu semua tu boleh masuk tu dengan business kan. So pendapat saya, mohon tu dulu dengan apa yang kita mohon, kemudian bila kita dah dapat projek ini, nanti kita bincang balik dengan RMC macam mana. Boleh prof macam tu? Okay. Okay, yang lain? Dekat ruangan chat ni ada soalan daripada Profesor Madia Dr. Rohayu Abdul Majid. Okay. Assalamualaikum Doktor, bagaimana keahlian pasukan projek? Adakah perlu terdiri daripada UiTM sahaja ataupun boleh melibatkan pihak ataupun universiti luar? Kita boleh bawa penyelidik dua bersama kita. Okay. Tapi kena, saya ingin perjelaskan, sebab geran ni dana kita dan ia adalah dari inisiatif kita, maka kalau ia melibatkan pattern di kemudian hari, dia akan lebih kepada UiTM. Jadi kena berbincang daripada awal lah, itu maksud saya, supaya dah start tu kita kena start dengan penerangan yang jelas lah. Saya rasa masing-masing penyelidik faham, tapi boleh penyelidik luar. Okay. Ada Dr. Nurul Hidayu angkat tangan. Okey, boleh. Boleh on mic ataupun ya, saya. Terima kasih. Okay. Maaf kalau ada sound effect sikit kat belakang tu ya, ada construction. Macam ni Dr. Nurul, saya nak tanya, yang ini memang 2 tahun sahaja kan? Memang maksimum 2 tahun sahaja. And kita boleh apply up to 50,000. Soalan saya adalah berkaitan dengan surat dengan third party tu. Kalau sebab saya punya team, kami punya target population is OKU students dalam UiTM. Jadi kalau saya macam buat surat dengan unit OKU UiTM, boleh itu diterima ataupun tak, ataupun kami kena cari organisation daripada luar UiTM juga? Okay. Saya lebih mencadangkan untuk boleh mencari daripada organisasi luar lah, maksudnya mungkin yang daripada luar tu dengan UiTM tu kita collaborate lah bersama. Mungkin contohlah ya, persatuan anak-anak istimewa, kemudian combine dengan kita punya UiTM punya ICAN, contohlah kan. Dia akan jadi ada third party luar lah juga. Lagi besar dia punya impact dia. Okay, okay. Itu cadangan je sajalah Doktor. Okay, tapi kalau katakanlah kami buat kerjasama dengan unit OKU UiTM sahaja, adakah masih boleh diterima ataupun you know it's totally rejected? Tak, saya, kita boleh pertimbangkan lah Doktor. Kalah. Tapi saya sarankan Doktor buatlah kerjasama dengan persatuan luar. Ya, saya rasa boleh dapat tu Doktor. Okey, okey. Boleh, insyaAllah. Kerana saya akan layas dengan unit OKU nantilah kalau dia orang ada cadangan kan. Okay. Alright, terima kasih banyak Doktor. Saya rasa ada satu profesor Dr. Ghazali daripada ya, betul. Dia pengerusi kan? Pengerusi. Okey. Terima kasih banyak Dr. Nurul. Sama. Okey, Dr. Razif. Assalamualaikum Dr. Terima kasih. Saya nak tanya sikit berkaitan dengan third party ni. Sekiranya projek tu lebih kepada menjurus kepada potential of material tu sendiri. Okey. So, kita kena dapatkan some sort of company lah yang interested dengan projek tu ke? Okay, contoh bagi saya contoh boleh? Tak nampak? Tak nampak. Sebagai contoh macam company company Teleflex, dia okay, ada banyak waste material. Okay. And then from that waste material tu kita nak let's say utilize it to other product. Something like that lah. Okay, macam ni, saya rasa yang pada pendapat saya itu yang third party itu adalah rakan kerjasama. Tapi penerima impak dia siapa? Penerima impak tu direct kepada company itu sendiri. Kita lebih melihat kepada impak kepada community. Contoh, saya bagi contoh lah ya, mungkin dalam pembangunan produk baru itu bersama dengan syarikat itu, ia akan melibatkan Felda.
Di mana FEDA itu, contoh ni contohlah ya, FEDA itu akan memberi sumbangan dari segi waste itu sendiri dan juga dengan company itu, waste itu ditukarkan kepada produk yang baru, tapi penglibatan komuniti itu bersama pembangunan produk. Penglibatan komuniti. Maknanya ada tiga, ada cycle lah, ada ada industri, ada komuniti. Sekiranya produk tu sendiri, let's say dia membantu dari sudut environmental, so itu consider sosial penglibatan komuniti ke apa macam mana tu? Tapi ia masa penghasilan ia hanya melibatkan industri sahaja kan? Ya. Jadi penggunaan dia, kesan dia adalah kepada masyarakat. Tapi kita nak biarlah inovasi yang penyelidikan kita hasilkan ini melibatkan komuniti itu sendiri. Dia dengan adanya penyelidikan ini dapat memberikan ekonomi impak kepada dia, sumber pekerjaan kepada dia. Okey. Jadi kita cycle kan, mungkin saya rasa doktor punya projek boleh, tapi doktor macam doktor kena involve dia orang semasa pembangunan produk itu sendiri. Ha. Maknanya sama-sama masyarakat tu collect waste, that particular waste tu pergi ke company, something like that lah. Betul. That company produce a product. Lepas tu kita bila dia bagi ke waste kat company, dia dapat duit kan? Ya, dia jual lah. Masa nak buat syarikat, nak buat produk tu, mungkin lah saya punya pendapat, buatlah di kawasan kampung tu. Jadi ada peluang pekerjaan kepada masyarakat di sekitar. So sufficient. So untuk macam tu perlu ada sama-sama surat ke apa ke benda ke? Kena ada surat daripada komuniti itu. Maksudnya mungkin kooperasi ke, bekerjasama lah dengan kooperasi kampung tu. Macam mana dengan kalau Jabatan Pertanian? Jabatan Pertanian tu third party, tapi yang kami nak tengok betul-betul tu yang komuniti tu, yang tu. Dia Jabatan Pertanian tu company apa ni, agensi sokongan. Tapi yang kita nak lihat betul-betul adalah komuniti itu sendiri. Dia macam itu saya kata yang mewakili komuniti siapa? Macam kooperasi, persatuan ibu tunggal, contoh di kampung. Kooperasi. Ketua kampung boleh ke? Boleh. Ketua kampung. Kalau ketua kampung. Pasal dia kalau dia produk tu bukanlah produk yang gigantik lah sangat, kecil-kecil saja. Dia pada ketua kampung di bawah ahli jawatan kuasa kampung kan? Kan? Tu boleh. Maksudnya bukan tu lah, dia kena libatkan komuniti tu. Komuniti, okey. Adakah bukti komuniti diperlukan? Contohnya MyIS bawah HIM tu, dia nak 100 nama, 100 IC, 100 tanda tangan. Masih. Oh, yang ini tak Prof. Yang ini kita kita sebab kita nak small scale dulu. Maksudnya kita tak perlukan sampai tanda tangan begitu detail lah. Dapat kita dapat surat kerjasama daripada ketua kampung tu pun dah okey dah. Alright, thank you. Kan? Nanti bila kita dah buat kan, jadi lama-lama kita dah involve dengan kampung tu dan kampung yang sebelah. Jadi untuk geran mais kita bolehlah mohon projek ni, extend projek ni. Itu sebenarnya hasrat dia. Kan? Untuk komuniti ni macam FELDA tu still okey lagi lah. Boleh? Komuniti wakil FELDA pun masih boleh diterima lah. Boleh? Koperasi FELDA ke apa ke? Boleh? Okey. Terima kasih. Saya nampak tadi Dr. Azniza angkat tangan tadi. Dia dah live doktor, dia terkeluar kot. Okay. Tapi kejap, ada satu komen daripada Dr. Nur Amira Zaini. Dia cakap, Assalamualaikum Doktor, disebutkan tadi maksimum keahlian ada 5 orang dan ada kelonggaran tak untuk ini sebab ahli kumpulan inovasi saya dah 5 orang tapi semua social science. So macam refer balik ke yang tadi tu lah, isu bilangan ahli tadi. Maaf Doktor, yang ini memang kita nak lihat dalam 5 tu ada kolaborasi kedua-dua bidang. Assalamualaikum Doktor. Ya saya. Saya nak tanya tentang yang pertama yang tentang ahli tadi ni, bila boleh cross bidang, bermaksud kita boleh cross campus juga ke atau dalam campus yang sama? Boleh cross campus. Okay, kemudian macam apps dengan modul tu adakah dikira sebagai tangible product juga untuk projek yang untuk grant yang ini? Boleh diterima? Yang itu adalah apps.
apps dengan modul. Kita tengok, kita lihat kepada pembangunan aplikasi. Bukan modul tu. Maknanya training ke apa, bukan. Aplikasi tu kita lihat sebagai pembangunan baru inovasi untuk projek BIS. Maksudnya apps tu lah yang boleh dikira lah. Macam kalau kita buat daripada data GIS tu, tengok apps tu boleh monitor pergerakan daripada apa ni, satu objek lain dan sebagainya tu untuk community di situ lah. Boleh. Tapi bila doktor buat tu, doktor fikirkan macam mana doktor nak linkkan apps itu dengan pembangunan ekonomi. Maknanya dengan apps tu dia boleh menjana ekonomi baru ke. Kreatif lah sebab ia adalah apps kan. Jadi macam kalau ini peternakan udang memang direct kita dah nampak kan. Tapi kalau apps tu kena, doktor kena elaborate more supaya dia nampak yang macam mana nak kata apa ni, ia boleh memberikan pembangunan ekonomi. Kalau orang-orang pandai dalam pandai buat business model, attach sekali dengan proposal tu. Maksudnya penceritaan business model kan, BMC Canvas tu kan. Sebab tu kita kata kalau boleh biar kita kerja sama-sama SNT dengan SS. Sebab dalam social science dia orang pakar dalam BMC. Kan? Boleh ceritalah dalam proposal tu. Okay. Jadi kalau macam community tu memadai satu kampung buat permulaan ni pun dah okay lah. Boleh doktor. Okay. Baik. Terima kasih doktor. Okay. Pertama. Doktor, ada satu soalan mengenai permohonan ni. Dia tanya ada due date ataupun sepanjang tahun, tapi kalau ikut email tu ada due date lah kan? Ada due date 31 Julai kan? Okay, ya. Okay, ada satu lagi soalan daripada Dr. Nurul Hidayu. Untuk outcome inovasi itu, kalau di akhir research kami come up with a model yang boleh digunakan untuk future project, adakah ini dikira sebagai tangible outcome ataupun tidak? Sebab dia cakap dalam tempoh 2 tahun untuk buat kajian dan hasilkan produk at the same time cukup, takut tak cukup masa, dia cakap. Minta maaf doktor, tak dapat. Kalau just business model je, tak jelas kat situ lah. Mungkin Dr. Hidayu nak explain, boleh explain lagi tak? Sebab okay, business model tu mungkin ada produk kat situ sebenarnya. Okay. Dr. Nurul, dia macam ni, kami punya plan lah nak buat kajian mengenai students OKU, punya challenges in learning. Lepas tu memang initial planning was to come up with an apps yang boleh tolong OKU students untuk belajar online lah. But itulah, kalau nak come up from scratch to the apps, kita orang nak kena buat kajian dulu, study dengan students dulu, apa challenges diorang and all. So macam tak risau, kami risau dalam masa 2 tahun tu tak dapat nak come up with the apps. So katakanlah, okay, kami dah hasilkan model, and then kalau in order to make it tangible, adakah kami perlu come up with a prototype at the end of the research? A prototype is the outcome of your GIS. So setakat model tak diterima lah, come up with a prototype lah. Sebab tu kita nak you bekerjasama dengan computer science. Okay. Sebab bukan you yang, bukan kita yang macam Dr. Ida, you daripada APB ke? Daripada mana? Ya, betul. So you are from APB, so you have your collaborator from computer science. So dia orang punya part actually develop the software. You boleh buat seiring lah sebenarnya. Okay, boleh. Alright. Okay. Boleh. risau takut juga nak apply, duit pun takut juga nak apply tu, ha, takut banyak juga. Alright, okay, terima kasih doktor. Okay, sama. Saya rasa takat tu saja soalan untuk bahagian ni. Kalau ada soalan lagi boleh kemukakan direct kepada Dr. Nurul. Ada satu. Assalamualaikum. Dr. Nurul, saya Siti Ahtar dari UiTM Jangan Perak. Okay. Saya nak bertanya berkenaan dengan produk yang kita hasilkan tu tadi. Tempoh kajiannya 2 tahun, katalah selepas tahun kita dapat hasilkan produk, adakah kita perlu tunjukkan dari segi ekonominya tu, kita perlu tunjukkan bahawa berlakunya peningkatan ekonomi kepada peserta? Kena tunjukkan, itu adalah outcome dia. Sebab tu kita minta buat social impact assessment. You gunalah, you boleh guna macam-macam assessment. Tak semestinya you pun SIA assessment. You boleh kita boleh guna macam-macam. Tak apa, asalkan nampak yang social, economic dan environmentnya report. Okay. Maknanya dalam perancangan kajian kita tu tadi, milestone kita tu kena adalah ya, tunjukkan
bila kita akan buat impact assessment. Betul. Itulah sebab kan bila you dah ada SIA ni sebenarnya bila mohon geran baru dan nak geran baru atau jadi apa yang dalam GIS ni boleh membantu permohonan geran baru sebab you dah ada report. Jadi bila you nak mohon MyC ke MyS ke MyEAS ke atau you nak mohon TRGS ke, you dah ada satu platform sebenarnya. Platform untuk kita untuk kita further the research. Kan? Okay, faham. Terima kasih Doktor. Sama. Macam kita kan kadang kita buat TRGS ni bila announcement keluar baru itulah baru nak bekerjasama, baru nak kenal kan. Itu memang tak jalan lah. So kalau ada GIS ni you dah start collaborate dengan bermacam-macam. So bila kita mohon TRGS tu dia dah ada satu foundation, ada satu bahagian question dia akan tanya previous research tu. GIS ni boleh bantu sebenarnya untuk TRGS tu nanti. Itulah sebenarnya hasratnya. Okay. Okay. Dr. Nurul. Ya, saya. Untuk saya punya projek-projek sebelum ni, kami punya outcome adalah microfinancing, business canvas, cash flow, investment portfolio dengan strategic marketing plan. Boleh diguna pakai tak? Untuk ganti dua papers tu sebab dua papers is scholarly. Maksudnya itu Pak Dah, maksud saya produk yang baru ke yang mana? Yang lama? Itu adalah evidence nyata kepada impact kepada community. Itu adalah projek yang sebelum ni kan Prof? Itulah nak tanya untuk GIS ni boleh ganti tak untuk benda-benda tu? Maksud saya untuk GIS ni method yang sama tetapi dengan produk inovasi yang baru. Ya, dia baru sebab saya kata tadi apa innovative one is inclusion of apa ni measurement of arus apa tidal, you know, tidal apa ni dalam air sungai tu. Tapi dari segi investmentnya terbukti ada profit. Oh, maksudnya Prof nak pakai business canvas, Prof nak pakai financial punya tu bolehlah sebab social impact assessment tu, tu saya kata apa yang boleh menampakkan social impact punya ekonomi tu tak kisah method macam mana, boleh juga, boleh buat Prof. Maksudnya Prof nak pakai BMC pun boleh. Maksudnya tapi dengan produk inovasi yang baru lah, yang kita GIS yang baru ni lah, grant yang baru ni lah. Kan masa tu Prof tanya yang boleh kita pakai BMC ke financial tadi tu kan? Method tu kan? Dah pakai, kami dah pakai. Jadi kami nak replicate. Boleh boleh. Tapi dengan maksud boleh replicate tapi inovasi yang barulah, maknanya kajian yang kajian tengah buat lah. Kan? Boleh Prof. Okay, PM Dr. Sami ada soalan eh? Assalamualaikum Doktor, saya nak bertanya. Saya sebenarnya pernahlah buat apa ni kajian sebelum ni dan saya dah menghasilkan modul. Modul dia adalah modul psychological punya empowerment untuk apa ni, bukan nak kata inmates ya, remaja-remaja di homes. So saya dah buat modul. Kalau modul tu saya nak apa tu, saya dah buat website dengan modul tu, saya nak membina apps. Kalau macam gitu boleh ke untuk apply grant macam ni? So apps tu apps apa? Apps untuk diberikan kepada remaja-remaja lah. Sebab saya dah ada buat kajian tentang psychological skills yang saya buat ni di rumah-rumah. Tentunya Baitul Salihah, ya, dengan JKM. So saya dah bina modul. Ada 4 modul yang saya dah bina. So sekarang saya nak apa ni, enhance the modules to be an apps. So boleh kalau macam tu, kalau macam tu sebenarnya kajian baru doktor sebenarnya kalau saya nampak ya adalah assessment of the module kan, assessment ataupun doktor bukan nak develop new module tapi doktor nak assess module itu, maknanya tengok feasibility study dan usability study untuk develop new apps itu. Jadi doktor boleh buat
pada kalau saya lah, pendapat saya, doktor buat study on usability of this module lah. Maknanya daripada module tu transfer kepada apps lah, sebab yang kita nak tengok tu adalah apps tu lah, supaya apps tu yang boleh diguna pakai ataupun dijual ataupun diguna untuk tujuan social well-being. So ya, macam itu maknanya, boleh ke apply untuk grant social tu? Boleh, boleh. Kalau boleh boleh dipohon lah. Maksudnya kalau saya tengok tu sebenarnya adalah bukan pembangunan modul baru ataupun nak buat latihan ke training, bukan. Dia cuma nak assess modul tu, kemudian daripada modul tu nak come up dengan usability untuk develop new interface for apps. Sebab nak dapatkan apps tu kan nak buat. Jadi selalu tu. Boleh cubalah doktor, insyaAllah. Okay. Okay. Kalau saya ambil kesempatan ni boleh ke? Maaf, saya nak ambil kesempatan sebab saya participant sebenarnya kan. Kalau ada pendengar di luar sana lah nak bekerjasama dengan saya. Saya mencari. Saya daripada Fakulti Perubatan. Saya daripada Jabatan Psychiatry. My interest is in women's mental health dan juga apa ni, domestic violence. So saya nak itulah, kalau ada sesiapa yang nak join saya punya project untuk membina apps ni. Saya dah ada modul tu dan saya dah dapat FRGS sebelum ni. Dua FRGS yang berkaitan dengan that module, saya dah hasilkan modul tu pun. Cumanya saya nak membina apps tu. So sesiapa yang pendengar dalam program sekarang ni, boleh contact saya lah. Saya nak mencari investigator. Saya nampak kan doktor boleh buat bukan hanya apps tau. Boleh collaborate dengan computer science buat bukan apps. Apps tu satu apps yang ni lah, tapi yang macam saya tak ingat doktor doktor daripada medik yang buat tentang orang dia guna 3D ke guna apa yang buat develop new software tu, siapa ya, pakai 3D saya untuk virtual apa doktor. Virtual reality VR punya tu saya punya saya nampak dah, tapi tak apa, daripada computer science ke daripada engineering ke, saya boleh contact Dr. Sami, Profesor Madia Dr. Sami untuk collaborate untuk come up dengan new innovations baru lah. InsyaAllah boleh tu, nampak lah, tapi boleh pohon lah, boleh mohon kan. Kita tahu dapat ke tak, kita pohon je lah. Terima kasih. Okay, Dr. Muhammad Syafiq. Assalamualaikum doktor. Okey. Saya nak bertanya mengenai saya punya focusing kajian adalah mengenai business model innovation. Jadi keberhasilan daripada kajian tu kita boleh hasilkan sebuah usability of the instrument. Tapi saya outputnya saya tidak hasilkan apps. Jadi adakah hasil yang instrument tu boleh dijadikan sebagai syarat atau diterima atau permohonan grant ni? Saya minta maaf, tidaklah doktor. Kalau doktor boleh dapatkan sampai ke level apps, insyaAllah ada cara lah. Cubalah macam mana. Baik. Kalau saya rasa ramai yang ada handphone number saya, boleh je tanya saya lepas ni. Mungkin masa ni tak dapat idea lagi kan. Nanti kita bincang-bincang, mungkin tiba-tiba idea. Tadi macam PM Dr. Sami punya, tiba-tiba kita dapat idea VR. Macam tu lah maksudnya. Nanti Dr. Syafiq contact saya balik . Mungkin kita boleh fikirkan something lah kan. Saya bagi idea je lah kan. Tapi bukan, tapi kita nak apps lah doktor. Nak benda yang nampak lah. Benda yang satu produk yang kita nampak lah sebenarnya, itu je. Assalamualaikum doktor.
Saya ada nampak dekat chat tadi ada soalan yang berkaitan adakah pihak daripada pihak macam mana kita punya rakan penyelidik bukan daripada UiTM sahaja. Boleh ke doktor? Rakan penyelidik kena daripada UiTM dan ada boleh daripada luar UiTM. Maknanya kita kena ada dia part of us lah. Part of us maksudnya? Maksudnya dia ahli lah. Orang luar adalah ahli kita lah. Okey. Untuk memohon tu lah maksudnya. Betul. Boleh daripada universiti selain daripada UiTM ya? Boleh, boleh. Okey. Terima kasih Doktor. Tarikh tutup dia 31 hari bulan ya. Sama-sama ya. Minta maaf tu cakap pula. 31 hari bulan. Tadi ada orang tanya. Ada yang saya terbaca tanya. 31 hari bulan. Okey. Okey, ikut saya rasa untuk gerakan dia 31 hari bulan apa? Ya. Julai. Nanti saya kongsikan ya, saya bacakan UR ni sekejap. Tadi saya tak tunjuk, mesej tunjuk sekejap. Takwim ya, mungkin semua orang boleh tengok takwim dia. Okey. Betul kan yang ni? Kan tersalah tengok pula saya ni ha. Okey, ini kita bukakan kepada pemakluman awal kita dah buka pada 13 hari bulan. Kemudian kita minta kertas tarikh akhir penghantaran kertas tarikh cadangan 21 hari bulan 7. Jadi kita akan pemakluman tu yang 31 hari bulan. Maksudnya 29-7 tarikh akhir penghantaran kertas cadangan. Ya. Kemudian kemudian kita akan lalu proses penilaian. Ya. Bila kita lalu proses penilaian, bila tamat 29-7 nanti kita akan panggil penilai-penilai UiTM. Jadi bila penilai-penilai ni, saya mohon kalau tuan-puan dilantik, mohon nilai dengan kadar segera sebab kita ada dua penilai. Kemudian selepas tu akhir sekali bulan 8 lah kita announce. Jadi jawapan dia 29-7. Minta maaf ya, saya yang silap. 29-7. Okay. 29-7. Kalau ada yang berminat nak jadi penilai GIS ni, beritahu ya. Boleh PM saya pun boleh kalau yang volunteer lah. Dialu-alukan. Sebab GIS ni special. Kita tak boleh nak pilih sebarang-sebarang kan. GIS ni dia project dia special. Jadi kita memang kena pilih betul-betul penilai kita. Tapi kalau ada yang berminat boleh hubungi kami di pejabat renew lah untuk jadi penilai. Okay. Kami akan keluarkan surat lantikan lah. Tu. Okay. Dr. Syafiq ada soalan lagi ke? Sebab dia angkat tangan. Kalau tidak saya teruskan SRP dulu boleh? Boleh. Okey. Kalau ni boleh. Kita buat SRP pula eh. Lama tak dengar SRP. Orang seje rendah pelajaran Malaysia. Okey. SRP. Okey sekejap. SRP ni bagusnya sepanjang tahun ya. Ni apa ya SRP okey ni. Tapi kita buka lagi sampai bulan Oktober. Saya ingat. Tapi dia ada tiga tutup lah ya. So yang ini SRP ya. Sekarang kita bersama dengan SRP. SRP ni sebenarnya kita macam tadilah kita nak menjana intelektual. Tapi kita sebenarnya nak melihat kepada kerjasama bersama industri, agensi nasional dan antarabangsa. Maknanya kerjasama dalam negara dan luar negara. Kita nak lihat begitu. Sebab SRP ni banyak sebenarnya membantu peningkatan penerbitan bersama. Jadi kita sebab itu pihak Pejabat Timbalan dan Chancellor teruskan dengan usaha SRP ni sehingga tahun ini. Masih ada lagi ya. So selalu kita panggil dia matching grant ya. Kepada penyelidik yang mempunyai hubungan yang kukuh bersama industri, agensi dan institusi. Maknanya kita nak lihat kepada, kita dah ada kerjasama MOU ya. Jadi kita nak buat kerjasama penyelidikan pula. Ataupun kalau kita tak ada MOU lagi, kita baru nak initiate pun boleh ya. Jadi dengan ini merupakan geran matching yang ditawarkan kepada penyelidik yang mempunyai hubungan dengan institusi, industri dan agensi bagi meningkatkan bilangan geran industri swasta dan antarabangsa bagi tujuan penerbitan bersama di dalam jurnal berindeks MOU, MOA
penghasilan produk, IP, pengkomersialan dan sebagainya. Maknanya dengan adanya matching grant, kita boleh buat penulisan bersama, kita juga boleh buat MOA, ya, kalau MOA tu kita dapat markah, ya, bantu fakulti kita, kita dapat MOU, kalau ia adalah universiti antarabangsa, maka akan ada markah di situ. Jadi MOU untuk antarabangsa, kita tekankan MOA untuk keseluruhan antarabangsa dan dalam negara, dan di samping itu kita boleh hasilkan produk. Grant ini bertujuan untuk menerapkan budaya penyelidikan. Ha, itu macam biasa, ya. Okey, menariknya untuk tahun ini SS RM30,000, SNT RM50,000 maksimum. Ya, maksudnya maksimum. Kalaulah kata industri yang kita collaborate tu dia kata I tak boleh lah nak bagi RM50,000, I hanya ada RM5,000 sahaja. Ha, maka kalau untuk orang social science, kita benarkan. Maknanya minimum RM5,000 sahaja. Kalau SNT RM10,000, kita benarkan. Maknanya minimum, tak boleh bawah. Kalau SNT RM9,900, tak boleh. Sebab dia tak kena dengan kitanya markah apa ni, KPI MIRA kita. Jadi kalau kita deal, kalau tuan-puan deal dengan industri, jumpa mereka, bolehlah kata, bolehlah tawarkan kerjasama, dan kalau boleh dan mohon untuk social science janganlah bawah RM5,000. Untuk SNT janganlah bawah RM10,000. Itu maksud dia. Okay. Tapi kita boleh buat maksimum sampai RM50,000 dan RM30,000. Okay. Bila kita dah bekerjasama, kita akan buat MOA. Jadi masa kita nak mohon, kita kena ada MOA. Kita kena ada draft, ya. Jadi siapa yang boleh mohon? Ketua penyelidik merupakan staf akademik, ya, berkelayakan sekurang-kurangnya DM45, tapi kita utama kepada PhD. Walaupun macam mana pun, kalau you ada surat industri, walaupun you 45, kita pertimbangkan, jangan risau, ya. Staf baru yang menjadi ketua penyelidik mesti aktif dalam perkhidmatan, yang tengah cuti belajar tak boleh jadi ketua. Kemudian dia mesti melibatkan kerjasama UiTM dan sekurang-kurangnya satu institusi luar negara atau industri agensi dalam dan luar negara, dan peruntukan seperti yang saya nyatakan tadi. Okey, keutamaan diberikan kepada kolaborasi luar negara dan permohonan yang melibatkan kolaborasi bersama institusi dalam negara yang berasaskan MOU sedia ada hendaklah melalui PTJ. Maknanya kalaulah apa ni, MOU dah ada dengan kita punya kerjasama tu, contohlah kita ada kerjasama MOU dengan Chiang Mai University contoh. Jadi kalau you ada nak buat bersama Chiang Mai University, you kena maklumkan dengan PTJ dia. Maknanya siapa yang PTJ kepada Chiang Mai di UiTM ini maklum yang you ada nak buat MOA bersama dengan Chiang Mai University. Itu maksud dia. Sumbangan ingkat adalah digalakkan, tetapi sumbangan dalam bentuk kewangan sahaja yang diambil kira bagi padanan. Maknanya kalau dia kata dia nak bagi RM20,000 dalam bentuk cash, RM5,000 dalam RM30,000 dalam bentuk aset pun boleh. Tapi kalau dia kata saya ada aset RM30,000, tak boleh untuk geran padanan. Maknanya dia tak nak counterback dengan money. Dia hanya counterback dengan aset. Tak boleh. Yang itu tak mau, ya. Kertas cadangan yang dikemukakan ada berbentuk program, di mana program ini mempunyai dua projek yang didaftarkan sebagai universiti, UiTM dan geran swasta. Okey, bagi pembiayaan industri, ia adalah industri adalah secara automatik menjadi ketua penyelidik. Okey, maksud di sini, di dalam, kalau siapa pernah tengok geran SHP, sebenarnya ia adalah program. Maknanya ada dua projek, satu projek A, satu projek B. Maka kedua-dua projek itu boleh di atas nama satu nama. Maknanya kalau nama tu maknanya UiTM punya geran swasta you dapat, geran dalaman pun dapat. Sebab itu dipanggil dua projek. Ya. Permohonan ini yang paling penting. Kalau nak mohon kena ada letter of intent, LOI. Tapi LOI tu tak naklah dia hanya kata we agreed to collaborate. Bukan, kita tak nak yang itu. Kita nak memaklumkan berapa nilai transaksi pembayaran yang pihak
third party itu mahu bekerjasama kita. Dia boleh tulis dengan ini kami bersetuju bekerjasama dengan pihak UiTM dengan nilai geran bernilai RM30,000. Contoh. Itu kami nak tengok. Tapi kalau dia kata kami bersetuju untuk bekerjasama dengan UiTM tapi tak ada tulis nilai geran, maka dia akan klik-klik kat situ. Jadi saya sasar dan saya mohon bila you all nak initiate this, kena nyatakan nilai keuangan dia dengan jelas. Okay. Kaedah transaksi pembayaran, perincian penyelidikan. Okay. Kena itu ada antara detail-detail di dalam MOA. Bila kita dah buat nak hantar permohonan SRP, dia ada MOA ya. Jadi bila MOA itu, maka kenalah ada detail-detail ini. Ya, dan setiap projek mesti mempunyai jumlah penyelidik minimum seramai 3 orang termasuk ketua projek. Maknanya lebih pun tak apa. Tapi dah tak nak kurang daripada 3, sekurangnya 1 penyelidik bersama UiTM adalah warga negara Malaysia bertaraf tetap. Okey. Okey, lain yang lain tu mempunyai hubungan ni biasa macam lain, macam sama macam geran-geran lain, ya. Dan peruntukan kewangan mesti dinyatakan di dalam MOA. Maksudnya MOA tu kena detail lah, ya, tentang berapa kewangan, tahunnya bila, pembayaran bagaimana, bayar untuk apa, semua kena kira. Dan UI komitmen mereka, okey. Yang lain macam biasa geran TAPIU RM20,000, okey. Perjalanan keluar negara dibenarkan untuk aktiviti penyelidikan, seminar dan sebagainya. Destinasi mesti merupakan tempat yang berkaitan dengan penyelidikan. Okey. Jadi kalau nak mohon geran ini, kena lihat dekat laman sesawang sebab dia guna geran hard copy. Ya. Jadi penilaian geran ni macam biasa, geran SRP ni adalah dinilai oleh panel penilai yang dilantik oleh pejabat TNCPI sebanyak 2 orang. Surat kelulusan bersyarat akan diberikan kepada ketua penyelidik dan mesti menyelesaikan MOA dalam tempoh 9 bulan bila kita dah dapat geran. Ya. Yang lain tu sama, okey, akan diberi surat bagi institusi antarabangsa, surat kelulusan penuh akan diberikan kepada ketua penyelidik setelah dokumen MOA lengkap dimatikan stamp. Okey, ini bermaksud bila kita dah dapat kerjasama di antarabangsa, jadi bila kita dah settle semua, barulah kita buat MOA itu secara detail, matikan stamp dengan dinyatakan segala butiran dengan jelas. Okey, apa dia? Pemantauan macam biasa ya. Okey, apa outcome dia? Kita nak lihat satu penerbitan setiap projek dengan menyatakan institusi industri dan di dalam jurnal berindeks Scopus atau WOS. Ya. ERA tak boleh ya, Scopus atau WOS. Penyelidik digalakkan menghantar permohonan geran penyelidikan antarabangsa. Hasil kolaborasi berimpak seperti latihan industri dan sebagainya adalah digalakkan. Penghargaan kepada Geran Strategic Research Partnership, SRP. Okay. Maksudnya di sini, okay, biasa bagi satu senario ya. Kita ni banyak kerjasama dengan agensi industri. Kita banyak kerjasama dengan antarabangsa. Jadi approach mereka, tawarkan apa yang kita ada di UiTM. Jadi nyatakan jika mereka boleh bersama kita dengan geran padanan. Sebagai contoh ya, kita ada rakan universiti di luar negara. Contohnya kita ada di Indonesia. Dan kita tawar dan nyatakan dengan jelas apa penyelidikan nak buat sama. Kalau orang social science, kalau tengok social science ya, contohnya kita nak buat comparative study between Indonesia and Malaysia financial forecasting for Islamic banking. Contohlah kan. Contoh. Jadi mereka buat part di Indonesia, kita buat part di Malaysia. So mereka kata mereka ada grant sebanyak RM5,000 untuk penyelidik mereka. Kita mohon SRP RM5,000 untuk penyelidik kita. Dan grant ini tidak perlu ditransferkan. Maknanya Indonesia tu tadi tak payah hantar duit kat kita. Kita tak payah hantar duit kat kita. Kita manage sendiri duit kita. Itu yang menariknya setakat ini. Okay. Itu maksud dia. Tetapi kalaulah kita bersama dengan agensi di dalam Malaysia. Okay. Kita contohnya kita nak buat kerjasama dengan Mardi. Mardi kata dia ada RM10,000.
dan dia nak bagi kita buat kajian dan kita kata okey kita ada 10,000. Jadi 10,000 mardi tadi kena masuk di dalam UITM. Itu kena transfer. Jelas tak? Jadi kena maksudnya kena ada persetujuan transfer. Kalau antarabangsa tak perlu transfer. Kalau antarabangsa sebab tak tak setakat ini kita tidak tidak menyatakan supaya ia transfer. Tetapi kalau dia nak transfer lagi bagus. Kalau dia kata dia transfer kita kita kata okeylah. Tetapi kalau kata saya tak boleh nak transfer duit ni sebab duit ni adalah duit daripada kementerian mereka di kedutaan. Contoh tak apa. Itu tidak ada isu sebab mereka di luar negara. So bila kita dah buat persetujuan bersama, so kita nyatakanlah dengan jelas apa penyelidikan tu. Jadi kita perlukan surat daripada sana mengatakan mereka setuju kolaborasi dengan kita sebanyak berapa nilai. Surat itu bawakan dengan proposal, bawakan ke SRP dan sertakan dengan draft MOA. Bukan MOA dah siap, draft saja. Draft tu nyatakan berapa, apakah tajuk, apakah nilai, tempoh, siapa yang terlibat. Daripada kerjasama itu nak buat apa? Nak buat conference, nak buat lawatan, semua nyata dalam MOA. Okay, mas hantar kat SRP. So bila dah dapat, dalam masa 8 bulan kena settlekan MOA tadi. Lepas dah settle MOA baru chop stamp. Jadi kalau MOA ni kena buat cepat lah sebab kalau fakulti ni kena mudahkan punya. Okay, jadi kena matikan stamp lepas tu lah. Jadi bila dah dalam tahun tu dapatlah markah untuk fakulti kita. Kriteria dia sebenarnya MOA ni dia punya konten yang yang paling penting dinyatakan dalam jelas apa saja MOA mesti ada nilai, mesti ada mesti ada nilai, kena ada apa perancangan kita nak buat. Dan lagi satu saya punya nasihat, MOA ini adalah hak fakulti. Jadi mintalah bantuan daripada pejabat ICAN faculty bantu buat MOA ini. Kita nak buat pening. Jadi bagilah dekat faculty kita sebab ini bantu faculty kita. Dan lagi satu untuk MOA, saya punya nasihat saya kepada semua, jika contoh ya faculty kita ni KPI faculty kita ada 9 MOA tahun ni. Okey. Jadi 9 tahun ni dan faculty kita dah ada 8 dah. Tapi projek MOA kita ni sebenarnya untuk universiti yang sama kita ada 7 contohnya. Ya contohnya dengan Universiti Negeri Semarang ada 7 projek fakulti kita terlibat. Jadi buatkanlah satu MOA saja tetapi aktiviti dia 7. Maksudnya tak payahlah buat 7 MOA. Faham tak maksud saya? Sebab bila kita check Myra, kita akan lihat bukan hanya lihat MOA yang kita sign je tapi kita nak tengok aktiviti dalam. Lagi banyak dalam aktiviti tu lagi banyak. Kalau macam cerita kita ni ada 7 aktiviti penyelidikan bersama Universiti Negeri Semarang dan fakulti apa ni, fakulti apa ya, fakulti bisnes contohnya. So ada satu MOA buat sekali. Tak apa, tiada ada isu. Tak apa kalau pening-pening tak apa, boleh hubungi saya dengan lebih detail. Tapi itulah saya cakap tadi untuk MOA ni. Kita bentaklah bantuan fakulti kita untuk bantu ya. Okey. Ya Dr. Razif. Sorry Doktor. Berkaitan dengan MOA ni, katakanlah dengan Universiti Indonesia, UIR. Okey. Ada 2 projek berbeza. Okey. 2 departemen yang berbeza. Dan 2 ketua. So adakah itu memerlukan 2 boleh dicantumkan satu MOA ataupun 2 macam mana tu nak buat tu? Okey, saya punya cadangan buat asing-asing sebab itu adalah fakulti berbeza. Fakulti berbeza sebab setiap fakulti akan dapat markah kat situ. Jadi fakulti berbeza. Sebab projek pun berbeza. Alright, terima kasih. Ya, sama. Prof dah habis ke untuk ni? Kita nak buka saya untuk dah, saya ada tinggalkan handphone number saya kat situ tau. Kalau ada apa-apa boleh tanya. InsyaAllah. Untuk semua Prof dah type number phone dekat chat box. Boleh refer ke number phone Prof. Okay. Saya mengharapkan ada permohonan geran ya daripada semua
pihak kami di pejabat TNCPI mengharapkanlah permohonan daripada semua. Ingat ya, maksudnya apa yang kita buat tu, produk tu, inovasi itu sampai kepada masyarakat. Maknanya dia orang guna. Assalamualaikum Dr. Nurul. Assalam. Macam-macam yang diperlukan, saya rasa deadline 30 Julai itu memang tak done. Boleh extend ke? Okey, okey, saya macam inilah. Siapa yang dah siap hantar je. Okey, insya-Allah kita boleh pertimbangkan, nanti kita bincang dengan Datuk Bakar. Sebab saya faham dia ada surat kan, ada surat, ada macam-macam, dan ini pertama kali kita didedahkan dengan GIS migran. Nanti kita buat pengumuman barulah, tapi nasihat saya, siapa yang dah ada hantar dulu. Boleh? Senyap tu tanda tak boleh lah. Yim hari tu extend 6 minggu. So boleh consider kot. Terima kasih. InsyaAllah Prof. Thank you atas suggestion, tandangan. InsyaAllah. Tapi yang kalau dah ada tu hantarlah dulu. Kan? Siapa yang mohon, saya punya nasihat ya, siapa yang memohon geran yang baru ni, yang tersenarai, yang tak tersenarai, buat improvement boleh hantar kat sini sebab kita tak tahu siapakah yang tersenarai pendek tu. Proposalnya dah ada kan? Baik Prof. Sorry, tadi terkeluar sekejap, terputus. Saya ni dah ada grant SIP tahun lepas. Okay, so tahun ni boleh apply lagi ke? Dah habis ke? Dah siap dah? Dah complete dah? Cuma untuk matikan stamp saja. Oh, baru start dah, kiranya baru start tahun. Oh, projek dah siap? Projek belum siap lagi, baru je. Okay, kalau okay, macam tu baru saya... nak mula. Oh, baru nak mula. Saya ingat macam doktor tangguhkan dululah yang tu. Settlekan yang tu dulu. Tapi kalau nak mohon cubalah. Tapi saya pasti kita akan tengok nama doktor ada dalam sistem lagi kan. Belum siap. Ya. Betul. Untuk projek yang berbeza pun. Untuk projek yang berbeza pun. Okey, tak boleh lah. Sabar dulu. Kena sabar dulu. Macam ni lah. Sebab saya rasa saya bukan orang yang tepat lah. Sebab itu di bahagian RMC kan. Tapi kalau doktor nak mohon-mohonlah dulu. Tapi saya, sebab apa yang kita selalu buat, sebenarnya kita nak pastikan semua orang dapat allocation kewangan UITM kan? Ya, betul-betul saya faham. Kita dahulukan. Okay. Terima kasih. Maaf Prof, tadi saya terkeluar sekejap. Tak apa. Okay, kalau ada soalan boleh ajukan soalan kepada Dr. Nurul secara direct ataupun boleh boleh type di ruangan chat. Dan mohon type semula sebab tadi saya terkeluar, so tak dapat nak baca balik. Tok, saya tengok saya cuba apa. Version English, guideline dalam English. Oh, guideline dalam English. Okey, kita boleh bagi cadangan kepada RMC ya. Apa ya? Mana boleh dalam English? PM suruh buat in BM. Tak ada, depa nak apa ni, nak share sapi tu kadang-kadang agensi ni mereka nak tengok kita punya tu. Tapi saya rasa kita bagi gist je pun tak apa kot, the keywords pun tak apa. Tak payah bagi semua kita punya dokumen. Okay, ada soalan lagi tak? Oh, banyak peminat Dr. Sami tadi. Teknik berjaya untuk dapatkan kolaborasi. Amin sini saya promote kan, siapa nak collaborate, siapa nak collaborate. Tapi kalau you nak collaborate, sebenarnya boleh je hubungi kami kat sini. Kita boleh bagi cadangan siapa kan. Ada soalan lagi tak? Okey, kalau tak ada soalan, doktor ada datang. Rakaman akan dikongsikan eh? Apa tu? Rakaman taklimat ni boleh dikongsi ya? Boleh.
Nanti saya akan connect dengan PJI kat sini supaya untuk kongsi dengan semua. Okey, kalau soalan satu soalan boleh? Sorry. Boleh. Soalan terakhir Dr. Nurul, kalau by 29 of July tu kita tak dapat official letter ke apa daripada external collaborator untuk GIS tadi, boleh try submit tak? Ataupun kalau just ada macam agreement sikit ke perlu ke, macam mana? Macam ni lah, kalau di cuba dapatkan sampai 29. Kalau tak boleh, okay, kalau tak boleh, boleh saya, sebab kita tak nak menyekat para penyelidik, boleh hubungi dekat UPG untuk attach, sebab mungkin surat agensi industri tu lambat kan? Okay, baik. Terima kasih. Tapi kalau boleh janganlah buat asing-asing nanti, yelah sebab itu email kan, kan tak dapat kan, kita punya attachment tu tak dapat. Assalamualaikum, Dr. Nurul, Siti Atta. Aha. Saya tengok senarai bajet untuk geran GIS. Aha. Saya kurang faham berkenaan dengan vote RM50,000. Dia ada vote, lepas tu dia ada sodo. Apa ni ya? Okay, sodo type, S-O-D-O type. Okey, untuk vote yang RM50,000 tu dia ada derma siswa. Maaf. Vote RM40,000 dia ada beasiswa, derma siswa, bantuan pelajaran. Yang mana dia kata? Saya dekat GIS ni tapi ada vote. Saya print PDF daripada Prime tu sebab keluar. So saya nampak dua table tu lah. Dekat mana ya kami boleh tahu perincian, sebab dalam garis panduan tu cuma tulis senarai vote saja, tapi yang perincian yang SODO SODO tu tak ada. Ni pertama kali saya tengoklah ada beasiswa. Dekat mana saya pun tak nampak yang tu. Dekat saya punya slide ni saya tak nampak pun tu. Yang doktor cakap tu tak ada dalam saya punya slide. Sebab ini dari Prime. Dalam Prime. Prime untuk bajet. Tak, oh, budget. Dalam sistem Prime. Nah, ya. Bukan dalam GIS punya. Oh, okey. Mungkin itu adalah saya tengok. Apa ya, saya pun. Ya, ini dalam garis panduan GIS tu kan, bagi senarai yang vote V berapa kan. Uh-huh. Tapi di dalam Prime, dia ada satu kolom lagi. Perincian dia tu SODO tu, doktor. Saya ada tengah tengok. Dia guna B pula. Saya tengah tengok Prime punya modul ni. Saya yang ini. Yang ini sepatut RMC ni menjawab ni soalan ni sebenarnya. Oh, okay. Mana fix Prime total persodo ni. Tak apalah, kalau yang ini doktor boleh hubungi saya kemudian boleh? Kita bantu daripada RMC lah, saya pun minta penjelasan. Selalu kalau tak limat, kadang kita bawa RMC untuk share Prime ni. Saya dah nampak dia ni, total persodo ya. Persodo. Okey, tak apa, nanti doktor hubungi saya kemudian, ataupun mungkin pihak penyelidik boleh terus kepada pihak RMC bahagian UPG yang apa ni owner kepada sistem Prime ini. Tapi kalau untuk kita punya geran GIS ni, vote dia macam biasa je sebenarnya. Geran dalaman yang biasa. Itulah doktor, saya pertama kali tengok yang perkataan SODO ni. Okey. Tak apalah. Nanti saya jawabkan kemudian boleh ya. Lepas tu kalau nak direct terus, hubungi pihak RMC UPG ya. Sebab kalau Prime ni, kalau you tak boleh masuk sistem ke apa, terus ke sana lah. Dan saya cuma nak mengingatkan lah, jika ada pihak tuan-puan yang dilantik sebagai penilai Prime, mohon bantu dengan kadar segera lah ya, sebab jangan bagi lama lah. Ya, sebab kita ada dua penilai, macam secara dia macam FRGS sebenarnya. Cuma beza yang penilai dekat sini UITM, kita dekat FRGS kita ada kriteria yang memang ditetapkan oleh KTP.
Tapi kat sini kita memang boleh buka kepada semula 45 Profesor, Profesor Madya. Kalau siapa yang berminat nak menjadi penilai GIS, boleh maklumkan kepada pihak Renew, kita boleh ambil maklum lah. Kalau tidak pun kita akan point juga tanpa kerelaan. Tapi boleh je accept or reject. Tapi kalau boleh accept lah ya, bantu sesama. Okay, saya rasa ada lagi ke Dr. Suhail? Saya rasa dah tak ada soalan dah kot sebab tak ada yang kat tangan dan tak ada pun di ruang chat. So, tidak ada satu. Ada satu. Okay. Assalamualaikum, Nur Huda sini. Saya minta maaf ya, saya bukan nak tanya soalan. Saya masuk lewat sikit tadi. Boleh tak saya nak dapatkan recording untuk lecture ni? Sebab saya takut tertinggal yang awal-awal tu lah. Saya tak tahu berapa banyak saya tertinggal. Minta maaf ya. Terima kasih. Boleh-boleh, kami dah rekod, saya dah rekod dan nanti saya akan cuba suruh PJI dekat sini untuk send ke cawangan-cawangan lain, tempat-tempat yang lain. Terima kasih. Dan saya nampak ada satu lagi angkat tangan, saya tak sure. Tadi nampak. Tak ada. Okay, saya rasa takat tu saja kot untuk hari ini. Dan sebelum kita akhiri sesi pada pagi ini, saya telah letak dua pautan untuk jam latihan dan e-certificate. So ada dua Google Form di ruangan chat. So diminta untuk semua hadiri untuk isi kedua-dua borang. Dan pihak unit pengurusan penyelidikan UiTM Cawangan Perlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Profesor Madya Dr. Nurul Hamizah di atas kesudian menyampaikan taklimat pada pagi ini. Dan terima kasih juga diucapkan kepada semua hadirin kerana di atas kesudian untuk menyertai program pada hari ini. Diharapkan program ni kita dapat memberi banyak manfaat kepada kita dan terutamanya dari segi permohonan grant SRP dan juga grant inovasi sosial. Dan sekali lagi untuk grant inovasi sosial ni, dia punya due date dia adalah 29 bulan Julai ni, bulan ni. Dan sekian sahaja daripada kami, Unit Pengurusan Penyelidikan UiTM Cawangan Perlis. Semoga kita berjumpa lagi di sesi yang lain. Dan kita sudahi sesi kita pada pagi ini dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Okey, sekian.